8 juta ringgit diperuntukkan Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW bagi program tuisyen rakyat tahun ini. Ia memfokuskan kepada peningkatan prestasi akademik khusus bagi pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah dan sederhana. Menterinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pihaknya mensasarkan 30,000 pelajar yang bakal menduduki peperiksaan UPSR dan SPM menyertai tuisyen berkenaan. Minimum satu parlimen satu. Kita ada 222 parlimen dan kelas akan dibuka sebanyak 400. Jadi mungkin ada kawasan parlimen yang besar akan dapat dua kemungkinan besar. Ya. Jadi yang kecil itu mungkin dapat satu saja. Jadi average sasaran kita minimum satu setiap parlimen. Beliau berkata demikian selepas melancarkan program tuisyen rakyat at KKLW di Dewan Jubli Perak, Kuala Kangsar. Jelasnya, kelas tuisyen secara percuma itu akan menumpukan beberapa subjek dalam UPSR iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sains dan juga tambahan subjek sejarah bagi SPM. Program ini turut menyediakan seminar kecemerlangan kepada pelajar sebelum menghadapi peperiksaan. Orang ramai diminta agar berhati-hati dan tidak terpengaruh dengan kegiatan sindiket yang melakukan penipuan menggunakan nama kerajaan negeri. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata, sindiket itu dikesan memanipulasi dan menipu mangsa bagi penjualan tanah seluas 121,000 hektar di daerah Hulu Perak. Jelasnya, modus operandi sindiket berkenaan adalah dengan memperdayakan bakal pembeli supaya memindahkan sejumlah wang ke dalam akaun bank bagi mendapatkan tanah dan projek. Dan mereka yang mempunyai hasrat untuk terlibat dalam industri peladangan pertanian terhadap tanah tersebut, pihak kerajaan negeri menganggap ini merupakan satu lagi sindiket penipuan yang sedang dilakukan. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat Esko Negeri di Ipoh. Sementara itu, pihaknya telah mengarahkan Pejabat Tanah dan Galian membuat laporan polis bagi menyiasat perkara tersebut. Beliau juga meminta agar orang ramai yang mempunyai maklumat untuk tampil memaklumkan perkara itu kepada pihak kerajaan negeri. Dalam perkembangan pilihan raya kecil Parlimen Kuala Kangsar 18 Jun ini, Datuk Seri Dr. Zamri menjelaskan pilihan raya itu memberi dimensi dan perspektif baru kepada Barisan Nasional dalam merangka strategi kempen. Beliau yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri berkata, BN menggunakan pendekatan kreatif dan inovasi untuk berkempen tanpa kelibat calonnya, Datin Mastura Muhammad Yazid yang terikat dengan tempoh edah. Sekarang ini, konektiviti sangat penting. Social media sangat penting. Kerana pengaruh social media itu cukup kuat dan dengan adanya prasarana-prasarana media baru ini, new media, akan kita gunakan. Antara pendekatan yang akan diambil ialah memberi tumpuan kepada penggunaan media baru seperti laman sosial dan rakaman video. Malah, kaedah siaran langsung dalam talian bersama calon juga akan turut disiarkan ke semua 26 pusat daerah mengundi sekiranya jaringan internet berada dalam keadaan baik. Sekian dahulu bingkisan dari Perak untuk N5 hari ini. Kembali semula ke Angkasa Puri.